Tampil cantik tanpa sulikan tebal selain mudah untuk beribadah. Itu antara matlamat syarikat penjagaan kulit wajah Herve Natural menerusi kempen Kami Sayang Telekong Kami. Ia sebagai memberi kesedaran kepada wanita agar menjaga kulit secara semula jadi sekaligus mengurangkan penggunaan alat solek. Ketua Pegawai Eksekutifnya Hera Helmi berkata kempen itu selari dengan produk semula jadi yang diasaskannya, di mana ia membantu menjadikan kulit wajah bersih dan berseri dan hanya perlu tampil dengan solekan yang nipis sahaja. Herve dia mengadakan kempen Kami Sayang Telekong Kami, di mana kami akan create awareness untuk less makeup. Supaya bila kita less makeup, so kita tak akan dapat tudung yang kotor di tepi-tepi tu. So kita amat menekankan bahawa less makeup itu sangat penting dalam kehidupan seharian. Actually produk kita quality international. Okay, contohnya essence, Lux Essence Advance untuk produk international selalunya start daripada harga RM400 sehingga ke RM2,000. Tetapi dengan hanya full size kita 120ml, you boleh dapat dengan harga RM79 sahaja untuk essence advance. Herve Natural yang mula bertapak di Dubai kini telah menembusi pasaran tempatan pada tahun lalu dan bakal melibarkan sayapnya ke Indonesia tidak lama lagi. Lebih meyakinkan, produk penjagaan wajah keluarannya telah mendapat pengiktirafan halal. Kempen berkenaan dilancar dalam majlis pertemuan bersama stokis Herve Natural di hotel dekat ibu negara. So kita takkan kotorkan kita punya telekong lah. Bila kita terlampau kita punya makeup kan, kita cuci tak bersih. Dekat makeup tu ada daki-daki kita kan, tapi dengan Herve kalau kita cuci, kita pakai makeup okey, tapi lepas tu you kena cuci cara yang betul, cuci bersih muka semua dan you solat. Sempena Aidilfitri, Herve Natural turut memperkenalkan Essence Advance dalam pek mini agar ia mudah dibawa ke mana sahaja.